Raja Permaisuri Agong, Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah berasa terharu dengan sambutan luar biasa rakyat negeri Sabah ketika kembara kenali Borneo semalam. Memetik laporan Kosmo menerusi sebuah video yang dimuat naik di laman Instagram Istana Negara, Raja Permaisuri Agong dilihat mengalirkan air mata dan berasa tersentuh hati dengan semangat rakyat yang sanggup menunggu di sepanjang jalan raya meskipun hujan lebat. Allah Akbar, look at this. Anak-anak. They are still waiting for Baba and Mama in this heavy rain. And I'm already wet in the car because I told